Alright guys, ni dia Honda WRV dekat Malaysia, confirm dia lancarkan tahun ni 2023. Dia punya saiz sama dengan Pro 2 Activa je, kecil SUV ni. Tapi tengok, cantik ke tak? Not bad lah, nampak sporty juga. Jom tengok dalam dia. Ada nampak macam CRV sikit dia punya dashboard dia. Kalau harga sekitar 70-80 macam tu, kira okey ke tak? Space dalam pun okey ke? Besar juga. Tengok boot dia. Tengok tu, besar. Macam ni guys, ni rasa boleh lawan Activa ke tak? Tapi harga memang jauh lagi mahal sikit lah daripada Pro 2 kan, sebab ni Honda. Harga macam mana? 70, 80, 90? Berapa korang nak bayar untuk kereta ni? Bagi komen kat bawah.